Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Cikgu Alun Syaril and welcome back to my channel. Sekiranya anda masih baru lagi dalam channel ini, saya akan berkongsi kepada anda video-video silat dan apa juga yang saya minat kepada anda. Jadi jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk anda mendapatkan video-video terbaru daripada saya. Untuk siri keempat, siri kenali logo silat, saya akan berkongsi kepada anda suatu logo silat yang namanya sangat unik yang berasal daripada Pantai Remis Perak Darul Izzah, iaitu Silat Malai Tai Chi Perak. Ini dia logo dia. Sekarang saya akan berkongsikan kepada anda sejarah ringkas Silat Malai Tai Chi Perak. Silat ini diasaskan oleh Mahaguru Ibrahim bin Muhammad Kasim pada tahun 1958. Di mana nama Malai Tai Chi ini diilhamkan oleh pengasasnya yang membawa erti penyatuan permainan silat dari Melayu, Thailand dan juga Kuntau daripada China. Di mana Mahaguru Ibrahim Muhammad Kasim ini telah mempelajari silat, antaranya silat pulut, silat garuda putih dan juga silat sinding. Dan beliau juga mempelajari daripada seorang berbangsa Tionghoa, iaitu permainan Kuntau Cina. Dan juga beliau mempelajari daripada orang Siam, iaitu permainan Embo, iaitu sejenis silat daripada masyarakat Siam, dan juga permainan Tomoy. Jadi sebelum itu, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada guru utama silat Malai Tai Chi Perak, iaitu Guru Nur Azman Ibrahim, kerana sudi menaja logo ini kepada saya. Seterusnya, saya akan berkongsi kepada anda makna dan erti di dalam logo ini. Yang pertama, warna hijau. Warna hijau di sini membawa erti tunas muda, di mana setiap ilmu bermula di silat Malai Tai Chi ini. Yang kedua adalah warna merah. Warna merah mewakili warna keberanian. Yang ketiga, warna hitam mewakili rahsia di dalam permainan silat Malai Tai Chi Perak. Dan akhir sekali, warna putih yang membawa maksud kesucian. Di sini juga ada logo yang bagi saya sangat unik. Logo orang memakai topi dinamakan terendak. Di mana ini adalah pakaian tradisi setiap pesilat Malai Tai Chi. Jadi anda boleh lihat di sini. Dan di bawah ini ada perkataan sedia tempur. Okey, adalah iaitu moto untuk pesilat Malai Tai Chi. Okey, di sini bulatan ini mewakili sifat bersatu padu serta menjaga antara satu sama lain, umpama iaitu bulat air kerana pembentum, bulat manusia kerana muafakat. Jadi ini adalah logo dia. Anda boleh lihat sini perkataan silat Malai Tai Chi. So, pendekar memakai topi topi terendak. Empat kombinasi warna: hijau, merah, hitam dan putih. Dan perkataan sedia tempur di bawahnya. Okey, sekarang saya akan berkongsikan kepada anda apa pandangan saya mengenai logo ini. Pertama, saya suka merasa unik dengan namanya Silat Malai Tai Chi. Silat Malai Tai Chi ni, sebelum saya berkenalan dengan Cikgu Nur Azman, saya telah mengikuti perguruan ini di dalam Facebook. Dan saya telah mengikuti di dalam Facebook. Jadi bagi saya nama ni agak unik lah, tetapi membawa maksud yang luas. Okay, Melayu, Thailand dan China. Jadi kita boleh agak yang permainan ni ada permainan daripada orang Melayu, permainan orang Thailand dan juga permainan orang China. Yang seterusnya mengenai logo reka bentuk orang yang memakai terendak. Bagi saya ni agak unik lah. Sebab kebiasaannya kita lihat pesilat itu akan memakai tanjak, tapi dia memakai ini pun saya baru tahu juga namanya, iaitu terendak seperti tudung saji kan. Jadi nampak agak unik lah logo ni. Dan seterusnya, logo ni berbentuk bujur. Saya tidak pernah lihat lagi lah
logo silat yang berbentuk bujur. Biasa saya akan lihat bulat atau berbentuk petak atau berbentuk perisai. Jadi bagi saya, saya suka logo ni kerana dia sangat simple, warna putih, warna putih, baju hitam, baju silat mereka berwarna hitam. Jadi mereka memakai logo warna putih, jadi daripada jauh lagi kita dah boleh nampak logo dia. Jadi pada saya logo ini sangat cantik dan sangat unik. Okay. Sekian saja perkongsian siri kenali logo silat pada hari ini. Sekiranya anda ingin saya berkongsikan logo silat pertubuhan anda masing-masing, anda boleh WhatsApp saya di nombor bawah ini. Dan juga kita boleh berkongsi mengenai logo pertubuhan silat masing-masing. Okey. Sekian saja untuk hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.